Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, mintalah kepada Allah. Dan kita tidak boleh give up, tidak boleh putus asa apabila berdoa. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kata dia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal fayaqul qad da'awtu falam yustajib li, atau kama qala, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Doa seseorang itu akan sentiasa Tuhan bagi selagi mana dia tidak tergesa-gesa. Kalau Tuhan janji dalam Quran, Tuhan kata, ud'uni astajib lakum, hampa minta kepada aku akan bagi dekat hampa. Allah tentu bagi. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mukir janji. Tapi Allah tak mau ada di kalangan hamba-hamba dia, bila dia minta doa, dia nak cepat-cepat. Allah kata, aku akan bagi, sabar sat. Dan kalau sekiranya hampa minta dan hampa nak tergesa-gesa, itu aku tidak suka. Fayaqul, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ada di kalangan manusia ni apabila dia berdoa, dia kata, qad da'autu, dia kata, aku dah minta berapa kali dah dekat Tuhan, falam yustajib li, tapi Tuhan tak bagi dekat aku. Allah Subhanahu wa taala tak suka kepada hamba yang macam ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Nabi sendiri, kita duk baca ayat Quran, kita duk baca hadis Nabi, duk cerita kata Nabi suruh kita berdoa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri sangat kuat berdoa. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abdul Aziz wa huwa ibnu Suhaib radhiyallahu anhu qala, sa'ala Qatadah Anasan, ayu da'watin kana yad'u biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akthar? Qala Anas, kana aktharu da'watin yad'u biha yaqulu Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Qala wa kana Anas iza arada an yad'uwa bida'wah da'a biha, fa iza arada an yad'uwa bidu'ain da'a biha fihi, atau kama qala, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Satu hari Qatadah tanya Anas bin Malik. Anas ni, dia ni 10 tahun jadi khadam Nabi. Dia boleh dikatakan orang yang tahu banyak hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qatadah pada satu hari sudah tanya Anas. Dia kata, dalam banyak-banyak doa apa yang Nabi selalu baca? Yang kata Nabi kita ni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, dalam banyak-banyak doa ni, doa apa yang Nabi tak pernah miss, Nabi tak pernah tinggal? Qala Anas kata, kana aktharu da'watin yad'u biha yaqul Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Anas kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa yang Nabi tidak miss ialah Nabi doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Minta kepada Allah, ya Allah ya Tuhanku, bagilah kepada aku atas dunia ni hasanah, kebaikan, dan akhirat bagi dekat aku hasanah,
kebaikan, dan bagi aku selamat daripada api neraka. Atas dunia kebaikan apa tuan-tuan? Atas dunia kalau kita sehat, itu kebaikan atas dunia. Atas dunia kebaikan apa tuan-tuan? Kita ada keluarga yang bahagia, itu kebaikan atas dunia. Atas dunia ni apa dia tuan-tuan? Kalau sekiranya kita dihormati dan kita tidak dicaci, kalau kita tidak dicela, itu kebaikan yang kita dapat atas dunia. Minta kepada Allah supaya Allah bagi dekat kita semua kebaikan atas dunia ni. Kebaikan akhirat apa tuan-tuan? Akhirat dia bermula dengan nyawa kita terlucuk keluar. Mulalah akhirat kita. Bila nyawa kita terlucuk keluar, kita dah bukan ahli dunia. Kita sudah masuk alam lain, alam barzakh. Kita masuk dalam kubur, itulah mula segala-gala cerita. Untuk pertama kalinya kita jumpa Munkar Nakir yang kita duk dengar nama selama ni. Kita pergi mengaji masjid mana pun, orang duk cerita pasal malaikat Munkar dan Nakir. Waja'ah malakal qabri, maka mai dua orang malaikat kubur, yang kalau sekiranya dia mai dengan pakaian serba hitam, understood, hang dalam masalah. Kalau dia mai dengan pakaian serba putih, understood, itu khabar baik pada hang. Untuk pertama kali kita nampak yang kata Munkar dan Nakir ini. Ini cerita apa? Ini cerita akhirat. Untuk pertama kali yang kita duk baca dalam hadis, cerita kata dalam kubur ini ada hayat wal aqarib. Nabi kata dalam kubur ni ada orang yang bila masuk dia jumpa hayat wal aqarib, dia akan jumpa ular dan juga kalajengking. Wal ayazu billah. Kalau ditakdirkan kita jumpa, understood bahawa kita dalam bahaya. Maka minta kepada Allah supaya akhirat kita diberi hasanah, diberi kebaikan, supaya kita tak jumpa dengan benda-benda yang menakutkan ini. Wa kana Anas iza arada an yad'uwa bid'awah, kata Qatadah, Anas bin Malik apabila dia berdoa, apabila dia nak minta satu-satu doa, da'a biha. Qatadah kata Anas bin Malik sendiri bila dia berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Anas tidak tinggal doa ini. Fa iza arada an yad'uwa bidu'ain, Qatadah kata kalau sekiranya Anas nak doa dengan doa-doa lain, da'a biha fihi, dia baca doa-doa lain tapi dia masukkan juga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Dia bacalah doa panjang mana pun, doa ni dia akan selit masuk. Pasal apa? Pasal inilah doa yang paling disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita duk pergi haji, kita duk pergi umrah, kita duk tawaf kan, dalam kursus haji perdana, dalam apa dia bagi buku tu, dia nalah punya buku. Tengok doa saja pun kita terus hilang confident nak pergi haji. Rupa-rupanya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa yang Nabi ajar bagi orang yang nak tawaf ni apa dia? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Full stop. Yang tu saja yang Nabi ajar. Bila nak baca dia, daripada rukun Yamani sampailah kepada penjuru Hajar Aswad. Tidak ada Nabi ajak doa-doa lain. Baik, boleh tak boleh nak baca doa yang nalamnya tadi tu? Boleh, tidak salah. Tapi jangan sampai menghilangkan khusyuk kita di dalam beribadah. Mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tetap yang terbaik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kata dia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuallimuhum hadha ad-du'a kama yuallimuhum surah min al-Quran.
Abdullah bin Abbas dia kata apa? Nabi SAW ajak kami doa ni. Nabi ajak kami macam Nabi ajak Quran apabila diturunkan kepada dia. Makna kata ini doa apa? Important, penting. Yaqul, sabda Nabi SAW, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa a'udzubika min azabil qabri wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamati. Nabi ajak ni doa ni, minta supaya Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada satu, daripada neraka jahanam, dua, daripada azab kubur, yang ketiga daripada terfitnah dengan al-masihud dajjal, dan yang keempat kita selamat daripada fitnah masa hidup dan fitnah selepas mati. Sahabat Nabi Ibnu Abbas yang juga sepupu Nabi SAW, dia kata Nabi ajak doa ni macam mana Nabi ajak Quran dekat kami. Yang Quran, kita nak belajar Quran ini mesti dengan musyafahah, dengan talaqi. Kita kena duduk depan guru, kita kena tengok musyafahah, tengok syafatain, tengok bibir mulut dia. Guru duduk sebut ni, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kena tengok. Kalau kita tak tengok, kita pakai belajar daripada radio, kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bunyi macam betul, salah dari segi qiraatnya. Maka belajar Quran itu mesti musyafahah, melihat bibir mulut guru, dan talaqi, mesti kena jumpa guru depan-depan. Macam mana Nabi SAW mengajak Quran kepada sahabat, Nabi mengajak ni doa yang kita baca tadi kepada sahabat. Macam itulah seriusnya Nabi ketika mengajak doa ini. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa a'udzubika min azabil qabri wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Nabi ajak doa ni sungguh-sungguh kepada para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Nabi SAW sendiri sentiasa berdoa, sentiasa. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha, kata dia, kana Nabi SAW yaqul fi ruku'ihi wa sujudihi, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli, atau kama qala, hadis sahih riwayat Al-Bukhari. Aisyah kata Nabi SAW waktu rokok dan waktu sujud, Nabi baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Kita ada baca apa? Subhana rabbiyal azim, ataupun subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Boleh tak boleh? Boleh. Itu ada hadis juga cerita. Ini lagi satu hadis mai. Aisyah radhiyallahu anha kata Nabi SAW waktu rokok dengan waktu sujud Nabi baca benda yang sama. Nabi kata apa? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Maha suci engkau ya Allah, dan segala puji bagi engkau. Allahumma ghafirli, ya Allah ampunkan dosa. Tuan-tuan, kita ni kemuncak kepada hidup kita apa tuan-tuan? Nak minta Tuhan ampun dosa, itu saja. Tuan-tuan, kalau kita terpilih untuk dapat pengampunan dosa, bukan sahaja kita boleh keluar jail awal, kita dapat pengampunan, kita boleh masuk syurga. Kalau kita minta supaya Allah ampun dosa, bila-bila masa pun minta Allahumma ghafirli, ya Allah ampunkan dosa aku, ya Allah ampunkan dosa aku, ya Allah ampunkan dosa aku. Kalau Allah ampun dosa kita, syurga tempat kita. Maka dengan kerana tu Nabi SAW fokus dia ialah apa? Minta ampun dosa. Dia istighfar 70 kali, dia istighfar 100 kali. Pasal apa? Pasal nak minta ampun dosa.
Dalam semayang, ketika rokok, ketika sujud, Nabi baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli, ya Allah ampunkan aku. Pasal apa? Pasal Nabi SAW nak supaya Allah ampun, bukan dosa dia tetapi dosa umat-umatnya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bahkan kalau kita tengok dalam hadis Nabi SAW, dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi kata, idza faragha ahadukum minat tashahhudil akhir falyata'awwadh billah min arba', min azabi jahannam, min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min syarril masihid dajjal. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi SAW kata Abu Hurairah, Nabi bersabda, apabila hampa habis baca tahiyat akhir, bila hampa habis baca tasyahud akhir, fil alamina innaka hamidun majid, bila habis baca tahiyat akhir, Nabi kata falyata'awwadz billah min arba', mintalah berlindung dengan Allah daripada 4 benda ni. Apa dia? Min azabi jahannam. Bila habis kita baca tahiyat akhir, tasyahud akhir, sampai fil alamina innaka hamidum majid, jangan bagi salam lagi, minta doa kepada Allah. Siapa suruh ni? Nabi suruh. Di mana yang kata Nabi suruh ni? Dia dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi kita minta supaya Allah selamatkan kita daripada neraka jahannam, minta Allah selamatkan kita daripada azab kubur, minta Allah selamatkan kita daripada fitnah hidup dan fitnah mati, minta Allah selamatkan kita daripada fitnah dajjal. Dalam hadis riwayat An-Nasa'i, Nabi SAW kata, apabila kamu selesai membaca tasyahud akhir, summa yad'u li nafsihi bima badalah. Nabi kata, bila kamu selesai daripada baca tasyahud akhir, doalah untuk diri kamu apa-apa saja yang kamu nak minta. Dia bagi satu open check. Nak tulis berapa tulis, nak tulis 1,000 ke, 5,000 ke, 10,000 ke, 50,000 ke, dia bagi blank check. Hang tulis, hang ambil. Apabila kita semayang, bila sampai tang tasyahud akhir, bila habis baca sampai fil alamina innaka hamidum majid, Nabi kata doalah apa-apa pun. Maknanya apa? Boleh doa apa sahaja. Ulama bincang hadis ni. Macam mana tu kaifiat nak doa selepas fil alamina innaka hamidum majid? Sepakat ulama mengatakan yang terbaiknya adalah doa yang ma'thur daripada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya doa kita nak baca tu disebut dalam Quran. Contoh dia apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu Quran sebut benda tu. Kita habis fil alamina innaka hamidum majid, kita nak sambung yang tu boleh. Ataupun doa yang ma'thur daripada hadis Nabi. Mana-mana hadis buat mai apa-apa doa kita baca, cantik. Sebahagian ulama, misalnya Imam Ar-Rafi'i daripada mazhab Asy-Syafi'i, dia kata boleh kalau nak baca yang tidak ada tunjuk daripada Quran dan hadis, cuma dengan syarat bahasa Arab. Karena hadis yang Nabi SAW sebut tadi, summa yad'u li nafsih bima ladalah. Nabi kata kemudian bila habis baca tasyahud, nak baca doa untuk diri kamu, bacalah apapun, Nabi kata. Maka kata dia boleh dengan syarat bahasa Arab. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, demikian Allah Subhanahu wa taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk dekat kita tentang benda-benda ni.